Pueden tampar bien, Kiri. Ahí, a por Slasher. Jajajaja. Pirelinho. Hello. Hi. How about Rupanya, Pirelinho? Oh, I heard so much about you. Jam lah. YouTube, please. We need to locate the hostage. Oi. Tadi nak kita main taktikal, aku pergi find hostage dulu. Oh wow. Hey, siapa nampak? Siapa nampak? Dah masuk pun. Ayam habis. Assalamualaikum. Oi, ramai sah. Aku ada lah. Amat takut. Oh, mak dia buat dia sana, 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 sana. Oh. Oh, shit. Siapa siapa? Nampak, nampak, nampak. Ay, kau betul boobies lah, Jim. Asap. Kau betul lah semua tingkap diorang datang. Admin! Oh, kenapa? Nih, aku kira. Aku tu flash shot lagi Zen. Hello. Aku flash dia bila kena bomb. Ah, I'm so sorry. Hey, mana kau? Jom. Turun, turun. Oi. Ai. Apa ni? Why is he flashes of light? Aku salah campak. Swapping back. Tak betul lah. Oh, Blackwing! Goodbye, my friend! Mana? Hey, bop! Kau lead the way, take point. Bukan pintu ni ya? Oh! Ha? Oh ni. Mana pintu mana? Kau pintu camera je. Kau bilang aku pintu mana? Aku dah lupa mana nak keluar. Ni. Mana lagi? Lari lah. Kau step aku ingat dia mana. Aku hammer kau tu. Stop
Hammer time. Oi! Jangan flashbang boleh tak? Extraction successful, good work. Yeah, aku survive. Nah, I think I set up first. Uncle Toby. Ini Auntie Toby sah. Yeah. Ini macam BDSM sah deh. Dia punya crotch area ada those electronic device sah. Apa sah, vibrator?